Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin, muslimat, sidang jamaah Masjid Darul Ghufran, alhamdulillahirabbil alamin. Sekali lagi kita bertemu dalam siri kuliah bertema episod yang ke-21. Maka pada minggu ini kita akan ambil satu lagi tema, bilakah pembentukan anak-anak itu bermula. Maka seterusnya, apa yang telah kita ambil pada minggu lalu tentang tema sifat-sifat mukmin sejati dalam surah Al-Anfal, kemudian diikuti lagi dengan sifat-sifat mukmin, 7 sifat-sifat mukmin yang berjaya dalam surah Al-Mu'minun. Yang pertama, mereka yang khusyuk dalam salat. Yang kedua, mereka yang menjauhkan diri dari perbuatan yang sia-sia, lagwi, walladzina hum anil lagwi mu'ridun. Yang ketiga, mereka yang menunaikan zakat. Yang keempat, mereka yang menjaga kemaluannya. Yang kelima, mereka yang memelihara amanah yang diserahkan. Walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Dan mereka yang memelihara janjinya. Dan yang ketujuh, segmen ini ditutup dengan mereka yang memelihara salat. Maka seterusnya insya-Allah pada minggu ini kita akan ambil satu lagi tema dalam pembentukan keluarga. Bilakah pembentukan keluarga bermula? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Alhamdulillah jamaah Masjid Darul Ghufran. Pada minggu ini kita akan ambil satu lagi tema tentang pembentukan keluarga dan anak-anak sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Furqan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Yang bermaksud dan orang-orang yang berkata, ibadur rahman, ya Allah, ya Tuhan kami, karuniakanlah kepada kami isteri-isteri kami dan keturunan kami sebagai penyenang hati kami, qurrata a'yun, dan jadikanlah mereka tokoh-tokoh imam pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Dan saya yakin semua di kalangan ibu bapa yang mengikuti kuliah tafsir bertema ini mempunyai impian dan harapan agar Allah Subhanahu wa taala mengaruniakan mereka anak-anak yang saleh dan zuriat yang salihah serta keluarga bahagia. Yang kedua, kita juga mempunyai matlamat agar generasi yang ingin kita bina adalah generasi salihin, salihat yang boleh merubah dan melakukan islah dan pembentukan masyarakat. Dan yang ketiga, membentuk pemimpin masa hadapan ataupun tokoh-tokoh yang kita inginkan. Seterusnya, kalau kita lihat keadaan masyarakat kita, keluarga-keluarga masyarakat Melayu Islam, kita akan sebak dada kita. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ra'd ayat ke-11, Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah keadaan sesuatu kaum itu sehinggalah mereka merubah keadaan yang ada pada diri mereka dan begitu juga keluarga mereka. Namun perkara tersebut memerlukan pendidikan awal, memerlukan ilmu pengetahuan, memerlukan ketakwaan, asuhan, belayan dan pengorbanan yang berterusan
Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Begitu juga firman Allah dalam surah Al-Baqarah sebagaimana doa Nabi Ibrahim dan Ismail, Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, karuniakanlah kepada kami ataupun jadikanlah kami berdua orang-orang Islam yang berserah diri, muslimaini lak, dan jadikanlah dari keturunan kami ummatan muslimatan lak, yakni keturunan kami yang menyerah diri kepadamu. Wa arina manasikana, tunjukkanlah kami ya Allah syariat dan cara-cara ibadah, cara-cara ibadah kami, dan terimalah taubat kami. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Itulah cita-cita kita, dan begitu juga apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam dalam doanya setelah membina Kaabah bersama anaknya Ismail. Hadirin yang dirahmati Allah, ketahuilah bahawa tujuan pembentukan rumah tangga salah satunya adalah melestarikan keturunan manusia, khususnya generasi Islam di masa hadapan yang dibawa prinsip sakinah, mawaddah dan rahmah, penerusan generasi khairul ummah. As-sakinah adalah ketenangan dalam rumah tangga. Mawaddah adalah perasaan cinta dengan sentuhan berahi yang bersih. Warahmah, sementara rahmat adalah perasaan kasih sayang yang penuh semangat pengabdian secara ikhlas. Doa Nabi Ibrahim alaihi salam sebagaimana tadi, Rabbana waj'alna muslimina lak. Wahai Tuhan kami, jadikanlah kami berdua orang-orang Islam yang berserah diri kepadamu, dan jadikanlah kami daripada keturunan kami. Jadikanlah daripada keturunan kami umat Islam yang berserah diri kepadamu. Dan anak cucu kami itu golongan yang ikhlas beribadah, agar mereka memperjuangkan agama Islam dan tetap tegak dalam kekuatan. Seterusnya, firman Allah Subhanahu wa taala, Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ak. Visi misi keluarga mithali Nabi Ibrahim alaihi salam dalam membentuk keluarganya dan anak-anaknya serta zuriatnya merupakan suatu perjuangan pengorbanan dan ketaatan yang sungguh hebat sekali, bermula daripada berdoa dan pandangan yang jauh. Sebagaimana Nabi Ibrahim alaihi salam mempunyai visi, misi yang sungguh jauh dan meletakkan asas pertama, yakni masjid dan Kaabah dalam pembentukan keluarganya dan umat Islam. Yang kedua, peranan bapa contoh dalam pembentukan keluarga yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan nilai-nilai yang diterapkan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam ke atas keluarganya, yakni isterinya Siti Hajar alaihi salam. Begitu juga anak-anaknya dan keturunannya. Yang keempat, peranan anaknya Nabi Ismail alaihi salam, perintah Allah dan perintah ayahnya, ya abati f'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai bapa kesayanganku, laksanakanlah apa sahaja yang engkau diperintahkan, seperti menyembelih, dan nescaya engkau akan dapati aku insya-Allah daripada kalangan hamba-hamba yang sabar. Seterusnya, yang kelima, kesan pendidikan Nabi Ibrahim alaihi salam yang dapat dicongkil melalui kepribadian isterinya Siti Sarah ketika suaminya hendak meninggalkannya dan anaknya yang masih kecil di sebuah lembah yang kering kelontang. Hanya satu soalan sahaja ditanya. Hal umirta bihada?
idzan la yudayyi'una. Adakah ini perintah daripada Tuhanmu? Adakah ini engkau diperintahkan? Kalau sekiranya ini benar adalah perintah Allah, maka Allah tidak akan mensia-siakan kami. Yang keenam, yang terakhir, keluarga sebagai satu nikmat. Ketahuilah keluarga ini sebagai satu nikmat dan anak-anak ini merupakan suatu anugerah Allah yang begitu besar yang perlu kita jaga. Maka seterusnya kalau kita lihat di antara pembentukan rumah tangga dan keluarga bahagia ada 3 perkara yang ditekankan oleh surah Ar-Rum ayat 21, yakni as-sakinah adalah ketenangan dalam rumah tangga. Yang kedua, mawaddah adalah perasaan cinta dengan sentuhan berahi yang bersih. Dan yang ketiga, rahmah adalah perasaan kasih sayang yang penuh semangat pengabdian secara ikhlas. Maka jemaah sekalian yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita cuba bagaimana untuk mengekalkan samarah, sakinah, mawaddah dan rahmah. Maka sebagaimana kita mengetahui misi keluarga bahagia Nabi Ibrahim alaihi salam ataupun keluarga mithali, yang pertama adalah peranan seorang bapa mithali dalam pembentukan keluarga yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, nilai-nilai yang diterapkan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam ke atas ahli keluarganya, yakni Siti Sarah dan seterusnya anaknya yang salihah, yang salihin dan begitu juga sabar, yakni Ismail alaihi salam. Maka dari itu kita lihat bagaimana Nabi Ibrahim alaihi salam setelah membina Kaabah, beliau terus berdoa, Rabbana waj'alna muslimina lak, atau Rabbana waj'al muslimaini lak. Nabi Ibrahim dalam berdoanya mempunyai visi yang begitu jauh. 1000 tahun akan datang dengan meletakkan asas pertama, iaitu masjid dan Kaabah, yakni asas tauhid, ibadah yang sahih. Walaupun doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah 800 tahun, yakni sehingga lahirlah daripada zuriat Ismail, yakni keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peranan yang dimainkan oleh kedua ibu bapa adalah penting. Muslimin muslimat rahimakumullah. Bagi menentukan keberkesanan sesebuah keluarga. Hal ini jelas bagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana pendidikan itu bermula. Dikatakan dalam hadis yang sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yuwahhidani aw yunassirani aw yumajjisani. Anak itu dilahirkan dalam keadaan fitrah yang bersih, sama ada fitrah Islam ataupun fitrah untuk mendapatkan hidayah. Maka kedua ibu bapanya lah yang akan menjadikan mereka sama ada Yahudi, Nasrani ataupun Majusi. Maka di sinilah kita lihat mengapa tidak disebut dan kedua ibu bapa mereka lah yang akan menjadikan mereka Muslim. Di hadis ini terang dan jelas bahawa setiap anak yang lahir itu sudah dilahirkan dalam keadaan fitrah, yakni fitrah Islam. Dan di manakah harus kita bermula dalam pendidikan ini? Sidang jamaah yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita mencari, mengorak langkah dan berusaha. Namun perkara tersebut memerlukan pendidikan awal, asuhan, belayan dan pengorbanan yang berterusan. Sebagaimana tali doa dalam surah Al-Furqan ayat 74, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ibnu Jarir memberi pengertian ayat tersebut, yakni ya'budunaka fayuhsinuna ibadatak, yakni mereka akan mengabdikan diri dan memperbaiki ibadahnya kepada kamu. Begitu juga
Zaidun ibni Aslam mengatakan yas'aluna Allah li azwajihim wa dhurriyyatihim ayyahdiyahum lil Islam. Yakni mereka meminta kepadamu ya Rabb agar dikaruniakan kepada mereka isteri-isteri dan zuriat mereka agar dihidayatkan Islam. Syekh Ali As-Sabuni mengatakan dalam menafsirkan ayat tersebut, ij'al lana fil azwaj wal banin masarratan wa farhan bitamassuki bi ta'atik wal amala bi mardatik. Yakni ya Allah, jadikanlah untuk kami dari isteri-isteri dan anak-anak yang bahagia, daripada anak-anak kami yang bahagia dan gembira, dan berpegang teguh pada ketaatan dan beramal untuk mendapatkan keredaan-Mu ya Rabb. Jadi itulah pengertian waja'alna lil muttaqina imama. Jadi isteri-isteri dan keturunan yang bertakwa, min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Mengapa Allah mulakan dengan isteri-isteri dahulu? Tidak anak-anak, kemudian baru anak-anak dan keturunan. Maka ini kita mengetahui bahawa isteri-isteri itu sebagaimana ahli pendidik mengatakan al-mar'atu madrasatul ula. Kerana wanita-wanita ini, isteri-isteri kita ini adalah madrasah yang pertama. Di sinilah menunjuk betapa pentingnya waja'alna lil muttaqina imama, untuk menjadikan daripada anak-anak dan zuriat kami pemimpin-pemimpin, imam-imam, tokoh-tokoh, pejuang-pejuang yang bertakwa. Kata Ibnu Abbas, jadikanlah kami pemimpin-pemimpin yang akan menunjuk kami, yang akan menunjukkan kami jalan yang betul dan sahih dalam pengamalan Islam. Nah, bagaimana dan di mana kita akan bermula? Ibu bapa perlu, pertama sekali, kedua ibu bapa perlu menjadi contoh. Sebab itu dimulai dengan firman Allah di dalam surah At-Tahrim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah, selamatkanlah diri-diri kamu dan keluarga, ahli keluarga kamu daripada api neraka. Allah mulakan dengan anfusakum, yakni kamu. Yang pertama sekali, ibu bapa perlu menjadi contoh kepada anak-anak mereka, kerana fitrah anak-anak itu paling cepat mengikuti gerak-geri tingkah laku kedua ibu bapa. Ketahuilah pernah berlaku pada zaman Umar ibn Khattab. Pada satu ketika datang seorang ayah dengan wajah yang sedih, mengadu hal kepada Amirul Mukminin Umar bin Khattab, sambil dia mengatakan, wahai Umar, ya Amirul Mukminin, anakku telah menderhaka kepadaku. Maka Umar pun memanggil anak itu dan dimarahi anak tersebut. Setelah itu, anak itu pun bertanya, ya Amirul Mukminin, alaysa lil waladi huququn ala abi? Qala bala. Wahai Amirul Mukminin, bukankah di sana ada hak-hak anak di atas ayahnya dan tanggungjawabnya? Umar bin Khattab menjawab, bahkan ada. Berkata anak itu lagi, wahai Amirul Mukminin, apakah hak-hak itu wahai Amirul Mukminin? Umar menjawab, yang pertama, ayyanaqqiya ummahu wa yuhsinu ismahu wa yu'allimuhul kitab. Tanggungjawab seorang ayah, pemimpin keluarga, yang pertama dia kena memilih ibu untuk anak itu dari keturunan yang baik, dari keluarga-keluarga yang baik. Yakni pendidikan anak itu bermula ketika memilih pasangan. Jadi bilakah, kalau ada yang bertanya, bilakah pendidikan anak itu bermula? Yakni ketika memilih pasangan dan ketika kita hendak bersatu suami isteri, kita berdoa. Seterusnya, hendaklah dia memilih nama yang baik. Sebab itu dikatakan Umar bin Khattab, kalau kamu nak menjadi anak kamu yang soleh, hendaklah memilih nama-nama yang baik.
nama-nama yang mempengaruhi pertumbuhan anak itu dan menjadi doa setiap kali kita memanggilnya. Maka itulah kita lihat mengapa pada hari ini kedua ibu bapa hanya Google sahaja untuk mencari anak, nama-nama anak. Yang penting nama anaknya sedap, glamour dan sebagainya, tetapi tidak mempunyai erti sama sekali. Yang ketiga, hendaklah si ibu bapa itu mengajar si bapa itu wa yu'allimuhul kitab. Hendaklah si bapa itu mengajarkan anaknya Al-Quran sekurang-kurangnya juz ammah. Lalu berkata si anak itu, ya Amirul Mukminin, sesungguhnya bapaku tidak melakukan satu pun daripada 3 perkara itu. Adapun ibuku adalah khadam yang bekerja dengan majikan majusi pagi, petang, siang dan malam dan tak ada masa untuk mendidik dan mengasuhku. Waqad sammani ju'ala, dan dia telah menamakan aku ju'ala. Ada yang mengatakan ju'ala itu adalah lipas, ada yang mengatakan jengking kala jengking. Dan bapaku tidak pernah mengajarkan kepadaku Al-Quran. Maka apabila anak itu menyampaikan kepada Umar ibn Khattab, maka Umar ibn Khattab pun berpaling ke arah muka ayahnya. Kamu datang mengadu kepadaku. Maka sebab itulah perangai aku macam ini, kata anak tu. Sebab itulah perangai aku seperti ini. Sebagaimana yang ayahku datang mengadu hal kepadamu. Setelah mendengar aduan anak itu, Omar pun menoleh ke arah bapa budak itu dan berkata, engkau datang kepadaku mengadu hal penderhakaan, mengadu hal tentang penderhakan anakmu itu. Sebenarnya kamu telah merosakkan anakmu itu sebelum dia menderhaka kepadamu. Jadi itulah di antara punca-punca yang disebut oleh Umar bin Khattab, bahawa sebab penderhakaan si anak ke atas pundak bapanya kerana ia telah melakukan cuai. Dia mencuaikan tanggungjawabnya terhadap anaknya. Maka sama-samalah kita fikirkan apakah yang harus kita lakukan 3 perkara itu. Sebagaimana yang dipesan oleh Umar ibn Khattab. Yang pertama, ketika nak mendirikan rumah tangga, pilihlah bakal isteri yang salihah, yang ada didikan agama untuk si anak yang bakal lahir. Yakni agar anak itu dapat diasuh, kerana tadi dikatakan bahawa seorang isteri ataupun wanita adalah madrasatul ula, madrasah yang pertama. Yang kedua, memberi si anak itu nama yang baik. Nama yang berbentuk doa. Abdullah, Abdul Aziz, Abdul Hamid, Abdul Latif. Ataupun nama yang dimulai dengan Ahmad. Ahmad Zuhair, Ahmad Yasir. Ataupun Ahmad Yasir, ataupun apa sahaja nama-nama yang baik-baik, Ahmad Muhammad, ataupun nama-nama para sahabat ridwanullahu alaihim. Bukan hanya kita Google dan mendapat nama yang glamour dan cantik dan sedap, kita terus menamakan kedua anak kita. Yang ketiga, di antara tanggungjawab kedua ibu bapa adalah mengajarkan si anak itu Al-Quran. Tidak boleh tidak. Sebelum itu, kedua ibu bapa perlulah belajar, mempelajari, membaca Al-Quran yang baik. Kemudian itu diajarkan kepada anaknya. Sekurang-kurangnya juz ammah. Ibu bapa tak perlulah nak menjadi qari ataupun hafiz Quran, tapi memadai. Maka dari itu tanggungjawab, kewajipan isteri ataupun ibu. Yang pertama, mendidik isteri sebagai pendidik utama kepada anak-anak, ayunaqqiya ummahu. Kerana di antara tanggungjawab seorang isteri, seorang wanita, pertama tanggungjawabnya terhadap agamanya. Yang kedua, tanggungjawab terhadap pribadinya. Yang ketiga, tanggungjawab terhadap suaminya. Yang keempat, tanggungjawab terhadap rumah tangganya. Dan tanggungjawab terhadap masyarakat. Itulah kesempurnaan akhlak seorang anak terletak
pada kewujudan, yakni ibu, sifat-sifat utama dalam dirinya. Seterusnya memberikan nama yang baik. Wa yuhsinusmahu. Hendaklah kamu memberi anak dengan nama-nama yang baik. Kalau kita lihat para sahabat ada 300 orang yang mana nama-nama mereka semua adalah nama-nama yang baik yang bermula dengan Abdullah, Ahmad, dan gelaran-gelaran Abu Omar, Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas dan sebagainya. Maka nama-nama yang baik adalah doa dan membentuk akhlak budak itu seperti akhlaknya, hidayat dan taufiknya. Kedua, ibu bapa harus berwaspada terhadap pengambilan nama yang belum diketahui arti. Kadang-kadang ada yang menganggap nama Isabella adalah nama yang glamour. Zania, Mughaffal dan sebagainya semua adalah nama-nama yang mengelirukan. Dan wa yu'allimahul kitab, dan mengajarkan kepada anak itu kitab ataupun Al-Quran. Si ayah, si ibu mengajarkan si anaknya Al-Quran, kerana Al-Quran itu adalah pedoman hidup. Pedoman hidupnya, manual hidupnya, dan merupakan rahmat Allah bagi semesta alam. Melalui Allah Subhanahu wa taala, melalui Al-Quran, Allah akan memberikan dia petunjuk dan membimbingnya jalan yang lurus insya-Allah taala. Maka marilah sama-sama kita berusaha ke arah itu. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai orang yang membaca Al-Quran tetapi tidak melebihi tenggorokannya atau tidak sampai menyentuh sanubari dan hatinya. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala Rasul, ya Rabbi, inna qaumi ittakhadha hadzal Qur'ana mahjura. Ya Allah, Nabi berkata dengan lisan Allah Subhanahu wa taala, ya Rabbi, keluhan Nabi, wahai Tuhanku, sesungguhnya kaumku telah menjadikan Al-Quran yakni sesuatu yang diabaikan, yang diletakkan di belakang, yang tidak dijadikan perkara yang penting dalam kehidupan mereka. Seterusnya, kalau kita lihat di akhir zaman ini, benarlah apa yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang digambarkan apa yang akan berlaku di akhir zaman. Sayaji'u aqwamun yaqra'una wa yas'alun. Akan datang suatu zaman nanti terdapat kaum yang membaca Al-Quran tetapi hanya untuk dikomersialkan, untuk diminta-minta ataupun menjadikan sebagai satu komoditif. Seterusnya, dalam adab-adab peraturan pengajian Al-Quran, Imam An-Nawawi rahimahullah telah mengatakan dalam kitabnya At-Tibyan fi Adab Hamalatil Quran, terjemahan almarhum Ustaz Said Ahmad Smaid. Maka awal pertama yang wajib atas setiap pengkaji dan begitu juga hafiz Al-Quran ialah memasang niat ikhlas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seterusnya, di manakah harus kita bermula? Namun perkara tersebut bermula pendidikan awal, asuhan, belayan dan pengorbanan yang berterusan dimulai dengan kita berdoa apabila kita yakin bahawa isteri kita sedang hamil. Maka di situ kita perlu banyak berdoa, sama ada si ayah, si ibu banyak berdoa, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana waj'alna muslimaini lak. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami berdua, yakni golongan muslim yang senantiasa berserah diri kepadamu. Yang senantiasa berserah diri kepadamu, yakni golongan muslim yang pasrah, a complete submission. Waj'alna lil muttaqina imama, dan jadikanlah daripada anak-anak kami dan zuriat kami, maknanya pemimpin-pemimpin, tokoh-tokoh yang bertakwa kepada Allah. Seterusnya kita sentiasa berdoa kepada Allah pagi, petang, siang dan malam.
dalam surah At-Tahrim ayat 6. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijara. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah diri-diri kamu, selamatkanlah diri kamu dengan pendidikan Islam terdahulu. Kemudian itu ahli keluarga kamu daripada api neraka, yang mana bahan bakarnya adalah manusia dan batu-batu. Wa'iyazbillah min zalik. Sebagaimana Ibn Qutadah mengatakan, Imam Ibn Qutadah rahimahullah mengatakan, yang bermaksud ayat surat Tahrim ini, kamu perintahkan mereka supaya taat kepada Allah, dan kamu larang mereka daripada menderhaka kepadanya. Dan jika kamu melihat mereka berbuat maksiat, hendaklah kamu cegah dan larang mereka daripada melakukan. Jadi itulah sebabnya dikatakan bahawa rumah itu adalah madrasah yang pertama dalam membentuk generasi masa depan, yang dikatakan waja'alna lil muttaqina imama. Dan jadikanlah dari kalangan kami imam-imam, tokoh-tokoh, pemimpin-pemimpin masa hadapan yang bertakwa kepada Allah, yang dapat memimpin kami, memimpin masyarakat untuk sama-sama masuk syurga. Dan bukan itu sahaja, bahkan melangkahkan kedua-dua kakinya untuk berjaya mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala. Itulah ciri-ciri pemimpin yang berjaya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita berusaha ke arah itu. Allahumma la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram. Rabbana waj'alna muslimina lakum min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al asri innal